Hello, assalamualaikum, geng. Sekarang ni aku ada di Penyabung, Merseng. Hari ni aku turun dengan geng-geng You Bro. Dah 4 tahun tak jumpa sejak PKP. Ni dia Cik Fadil. Inilah kita lama tak dapat turun dengan Bacang. Cakap sikit sebab selaku organizer dan tekong terhebat. Okay, alhamdulillah hari ni Bacang pun follow trip dekat Teluk Sari. Tapi lewat, keluar lewat sebab masing-masing ada hal malam tadi. Datang pun sampai lewat, boy je datang awal. Lebih kurang sekarang dah pukul 12. Tapi cuaca mendung tenang-tenang. Tapi lepas tu kita nak pergi keluar lah kejap lagi. Tu dia, tekong terbaik ni. Jangan main-main. Rekod peribadi dia puluh-puluh kilo. Boy, ini dia pemancing tersohor, Boy Caster. Hey. Daripada? Pada Palu Hinai. Palu Hinai. Siapa tak kenal Boy? Janda-janda semua gila kat dia ni. Bila sampai, Boy? Sampai Rompin semalam, malam pukul 8 eh. Lepas tu sampai sini tadi pukul 9.30. 9.30? Awal. Awal, casting-casting. Apa dulu target kat sini ni? Target tengok lah, kalau Padil bawa pergi luar, kita target kerapu, GT. Kerapu bara eh? Kerapu bara. Tapi kita pot target ikan lah, dalam air lah. Tapi ikan tu tak tahu ikan apa. Ikan tak tahu ikan apa. Kacang kuda ke? Kita ada player tambahan ni. Peneman Boy. Okay lah, kita baru sampai sini. Neok geng, dah pukul 12. 12 tengah hari dah baru nak turun. Sebab kita pun sampai lambat tadi. Sebab kita pun tak rushing. Bukan trip yang kita plan beria-ria sangat. Nak bersantai je. Sebab dah lama tak jumpa geng-geng ni. So sejak sebelum PKP lagi, tu lah kita try mancing dulu. Jom. JT Penyabung di Pulau Aceh itu, Pulau Seribuat tu, Kelong Aceh tu. Nampak Kelong Aceh tu, Kelong Afad belakang dia. Kita nak casting dekat Kelong Pulau ni, Pulau Aceh, arah-arah Dasil. Batu tu pun boleh kat Boy? Boleh eh. Biasa dia daripada tepi ni. Apa benda pisau tonggeng-tonggeng? Ori tak ori? Tak ori. Oh?
Yalah, oh, banang. Parang, parang. Ay, lepas. Aduh, ui, asap pedas tu. Banang ke parang? Parang. Parang. Oh, ya ke? Aku lupa setting drag lah. Aduh. Asap pedas lah tadi. Tidak malam ni kita. Asap pedas. Kita parang. Jik eh? Dia tak dalam eh? Dah strat dah, lupa setting drag pula. Aduh, lucut. Kamu tak mancing ke tu? Kamu tak mancing. Sampai mancing lupa. Lupa nak mancing macam mana? Aku mancing tomai tu elok apa ni. Dah lama nak mancing tomai. Tomai makan apa aku nak buat ni? Ulu tali tu. Dia apa benda dia buat ni? Gila lah. Alamak, busuk pula. Lepas tu dah tersedor daripada mimpi. Dia makan. Sampai koyak mulut dia. Gelap tu makan ni Pulau Tunus. Tunus besar. Sana? Tunus kecil. Yang ni? Yang ni? Yang ni boy kecil. Cantiknya pulau. Nak boleh, nak jik boleh. Talang, hati-hati. Rekod tak tu? Rekod tak? Gambar-gambar rekod. Hei, hati-hati tangan. Oh, giti je. Talang. Pecah telur. Tak kumpau. Wui, dah sawah tu, wui. Dah sambar, dah sambar. Kita tengok bawah. Wui, patah balik, wui, wui. Wui, ambil lah dia, wui, jangan main-main ke dia. Buat naik, wui, buat naik. Dah rapat sangat, eh. Patah balik dah. Oh, dia ada. Kenapa tengah ada kat sini? Dia ada dengan dia nak, tak nak. Oh, oh tu, kena. Banang, banang, banang. Alamak, patuk. Dekat. Menyambar. Dia kena laju lah.
mancing kat bawah. Jadi kat bulan tu megang mata tu. Cik kerapu kejap. Sayang. Boy. Sayang macam tu sayang. Boy, ikan bacang je dalam ni. Tahu. Bila kat kita. Tropi kan, tropi. Okey, kita attack batu marine jap. Lepas tu kita sembah pelindung. Anak-anak. Manis. Manis banyak. Penyedap je, penyedap. Penyedap. Saiz macam ni bu, rilis je. Wah, yang gelap kita malam ni. Panau.
kan. Dah lama macam menunggu. Aku tunggu buah kena dulu. Baik. Alamak, belum. Baiklah, baik. Baik adikkan orang lain dekat sana. Oh, yo. Apa tu? Gincu ba. Gincu. Tunjuk-tunjuk sikit. Nampak tu ada 4 makhluk hitam. Itulah geng-geng kaki tebing. Korang boleh check dia punya YouTube. Kaki tebing. Ha, tu dia orang. Apa nama pulau? Layak-layak. Ha, ni pulau layak. Selayaknya. Layaknya kita berada. Okay, alhamdulillah hari ni hasil tu ada. Walaupun tak banyak tapi kan target tu ada. Kita tak boleh nak lajak lebih lubuk-lubuk yang ada lagi, spot-spot yang tak boleh nak pergi pasal cuaca. Mula-mula dia dah bagi warning sikit. Selamat, dia dah corner. Dah kali datang lagi sekali. Paksa. Dah sekali. Pukul 6, kita orang dah masuk sungai. Relax. Malam ni rehat, esok tu sambung balik. Kita tengok apa yang ada besok pula. Alright. Calo. Okay. Alhamdulillah kita selamat sampai ke jeti. Mana ni Del? Teluk Sari ya? Jeti. Lepas tu hasil alhamdulillah. Ikan ada. Walaupun tak banyak. Saya hari ni je. Besok Padil dengan Bacang teruskan perjuangan. Saya ada trip lain. So nanti tengok hasil dia orang untuk esok punya. Alright. Okay, jangan lupa subscribe, like dan share. Okay, ciao. Hey, jangan lupa subscribe ha. Ingat ha. Subscribe ha. Okay geng, kita jumpa lagi next episode. Kita dah ciao. Sambil-sambil tu kita melawat sangka ikan ni. Tengok. Ini semua NJ. Induk dia supply ke Coca-Cola. Kolam-kolam di seluruh kawasan sini. Okay, jumpa lagi next episode. Terima kasih kerana menonton. Alamak, takut jatuh lah. Okay, ciao.